Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, bertemu kita di program Bicara Kementerian Pendidikan Malaysia bilangan 7 tahun 2020 bersama yang berusaha Encik Nazri bin Mat Noor yang akan memberi penerangan tentang penilaian prestasi pegawai perkhidmatan pendidikan menerusi penilaian bersepadu pegawai perkhidmatan pendidikan. Dimohon kerjasama tuan-tuan dan puan-puan untuk menggunakan capaian internet yang stabil bagi memastikan kelancaran visual video ceramah yang akan disampaikan. Untuk makluman, pendaftaran dan penilaian program Bicara KPM pada petang ini adalah dengan menggunakan kod QR dan pautan terus yang akan dipaparkan ketika program ini disiarkan selepas sejam bersiaran. Mohon kerjasama tuan-tuan dan puan-puan untuk mengimbas kod QR atau browse pautan terus dan mengisi maklumat yang diperlukan bagi memastikan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan direkodkan di dalam SPL KPM. QR Code Reader boleh dimuat turun daripada Google Play Store dan Apple App Store. Dimohon juga tuan-tuan dan puan-puan untuk kekal menonton program ini sepanjang tempoh siaran berlangsung bagi melayakkan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan didaftarkan di dalam SPL KPM. Dimaklumkan juga, jika terdapat sebarang soalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh mengajukan soalan di ruangan chat semasa siaran berlangsung dan soalan akan dibacakan oleh pengacara majlis. Tuan-tuan dan puan-puan dimohon untuk memperkenalkan diri dan menyatakan tempat bertugas sewaktu mengajukan soalan tuan-tuan dan puan-puan di dalam ruangan komen atau live chat. Burung tempua hinggap merata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, awal bismillah pembuka bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pegawai-pegawai kanan kementerian, tuan-tuan, puan-puan, hadirin sekalian dan seterusnya kepada semua yang sedang menonton program Bicara KPM bilangan 7 tahun 2020. Saya bagi pihak penganjur dengan penuh takzimnya mengalu-alukan penyertaan tuan-tuan dan puan-puan sekali lagi bagi program Bicara Kementerian Pendidikan Malaysia bilangan 7 tahun 2020 yang bertajuk Penilaian Prestasi Pegawai Perkhidmatan Pendidikan Menerusi Penilaian Bersepadu Pegawai Perkhidmatan Pendidikan PBPPP. Program ini adalah anjuran bahagian pengurusan sumber manusia. Hadirin yang dihormati sekalian, program Bicara Kementerian Pendidikan Malaysia bilangan 7 tahun 2020 yang bertajuk Penilaian Prestasi Pegawai Perkhidmatan Pendidikan Menerusi Penilaian Bersepadu Pegawai Perkhidmatan Pendidikan PBPPP diadakan bagi mengetahui dengan lebih lanjut tentang instrumen PBPPP yang digunakan untuk penilaian prestasi pegawai perkhidmatan PBPP di KPM. Bagi mengetahui dengan lebih lanjut berhubung dengan tajuk penilaian prestasi pegawai perkhidmatan pendidikan menerusi PBPPP ini, pihak penganjur berbesar hati untuk mengundang yang berusaha Encik Nazri bin Mat Noor, penolong setiausaha di cawangan latihan dan kompetensi bahagian pengurusan sumber manusia KPM. Izinkan saya untuk menceritakan sedikit latar belakang penceramah jemputan pada hari ini. Yang berusaha Encik Nazri bin Mat Noor memulakan perkhidmatan sebagai penjawat awam bermula pada bulan Ogos 1997 sebagai seorang guru di Sekolah Kebangsaan Taman Koperasi Polis Fasa 2 Kuala Lumpur. Pada tahun 2005, beliau menamatkan pengajian dengan ijazah sarjana muda sastra dalam bidang bahasa dan linguistik Melayu di Universiti Putra Malaysia. Beliau melanjutkan pengajian ke peringkat sarjana pendidikan dalam bidang pendidikan moral dan menamatkannya pada tahun 2008 di universiti yang sama. Beliau kemudian ditempatkan di bahagian pembangunan dan penilaian kompetensi sehingga tahun 2018 dan kini beliau berkhidmat sebagai penolong setiausaha di bahagian pengurusan sumber manusia. Sepanjang perkhidmatan beliau yang berusaha, Encik Nazri telah menerima anugerah perkhidmatan cemerlang dan anugerah pekerja contoh sebanyak 3 kali setiap satu. Baiklah, bagi meneruskan lagi program kita pada petang ini dan tanpa membuang masa lagi, dengan sukacitanya saya menjemput yang berusaha Encik Nazri bin Mat Noor untuk menyampaikan perkongsian beliau yang bertajuk Penilaian Prestasi Pegawai Perkhidmatan Pendidikan Menerusi Penilaian Bersepadu Pegawai Perkhidmatan Pendidikan PBPP. Dengan segala hormatnya, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera rakan-rakan guru sekalian. Tajuk kita pada petang ini adalah penilaian sepadu pegawai perkhidmatan pendidikan. Apa yang saya akan bentangkan pada hari ini merangkumi lima tajuk utama, daripada pengenalan, kedua jawatankuasa, ketiga pegawai penilai dan pegawai yang menilai, keempat instrumen skor dan kali panduan, dan kelima adalah takwim. Untuk makluman tuan-tuan sekalian, pelaksanaan penilaian sepadu pegawai perkhidmatan pendidikan ini telah keluar surat arahan pelaksanaannya pada 20 November 2015, di mana penilaian ini digunakan kepada semua pegawai perkhidmatan pendidikan bermula 2015 kepada pegawai perkhidmatan pendidikan yang berada di sekolah, dan 2016 kepada semua pegawai perkhidmatan pendidikan yang berada di semua agensi di bawah KPM. Matlamat penilaian ini adalah untuk meningkatkan kecekapan dan komitmen bagi melahirkan pegawai perkhidmatan pendidikan yang berprestasi tinggi. Penilaian ini juga merupakan satu penilaian yang menyeluruh yang menggabungjalinkan kompetensi dan potensi serta keberhasilan pegawai perkhidmatan pendidikan. Penilaian ini juga bagi mendorong aspirasi ke arah pendidikan yang berkualiti tinggi. Objektif penilaian ini adalah untuk menilai kompetensi dan potensi pegawai perkhidmatan pendidikan, menilai keberhasilan iaitu aspek peningkatan dan pencapaian yang merupakan hasil kerja pegawai perkhidmatan pendidikan, mengenal pasti kompetensi dan potensi pegawai perkhidmatan pendidikan untuk membolehkan program pembangunan profesional berterusan iaitu CPD dilaksanakan, dan mengenal pasti keperluan latihan untuk pembangunan latihan kerjaya pegawai perkhidmatan pendidikan. Kerangka konsep penilaian sepadu menggabungjalinkan tiga elemen utama, iaitu instrumen generik dan fungsional, dan digabungkan elemen ketiga iaitu keberhasilan, di mana hasil daripada penilaian ini maka pegawai perkhidmatan pendidikan akan disaring, dan prestasinya terdiri daripada prestasi cemerlang, tinggi, sederhana dan juga rendah. Prestasi tinggi cemerlang merangkumi markah 90 hingga 100%. Prestasi tinggi 80 hingga 89.99%. Prestasi sederhana 60 hingga 79.99%. Dan manakala prestasi rendah adalah 0.59.99%. Implikasi penilaian sepadu. Penilaian sepadu ini memberi implikasi yang sangat besar terhadap perkhidmatan. Maka penilaian ini adalah sangat penting bagi pada semua pegawai perkhidmatan pendidikan, kerana markah bagi penilaian sepadu ini akan digunakan untuk tujuan pergerakan gaji, anugerah perkhidmatan cemerlang, pingat perkhidmatan cemerlang, peningkatan profesional berterusan CPD, kenaikan pangkat, laluan kerjaya, melanjutkan pelajaran dan lain-lain peranan yang menggantikan fungsi LMPD. Tempoh penilaian. Penilaian ini diselenggarakan secara berterusan dalam tempoh satu tahun penilaian. Penilaian ini dilaksanakan sebanyak dua kali setahun, di mana para penilai mestilah melengkapkan penilaian dan menyimpan skor pada pertengahan tahun serta menghantar skor pada akhir tahun. Pelaksanaan penilaian sepadu boleh dilaksanakan secara atas talian dengan melayari laman web ataupun portal e-prestasi di bawah Kementerian Pendidikan. Di dalam portal e-prestasi ini, tuan-tuan, rakan-rakan guru, saya mohon untuk masuk di ruang manual pengguna, kerana semua maklumat berkaitan penilaian sepadu terdapat dalam ruang berkenaan. Tuan-tuan boleh lihat dan rujuk instrumen, garis panduan, video dan sebarang dokumen yang berkaitan tentang pelaksanaan ini, di mana tuan-tuan boleh dapat semua sumber yang sah daripada pihak kami di laman sesawang berkenaan. Modul
prestasi ini juga boleh dilayari melalui App Store, itu Google Play, dengan download app ini di telefon tuan-tuan, dan tuan-tuan boleh gunakan bagi pegawai penilai untuk melaksanakan penilaian secara atas talian. Okey. Yang kedua, jawatankuasa. Temujuk jawatankuasa Pilihan Sepadu. Jawatankuasa Pilihan Sepadu terdapat di semua peringkat agensi di Kementerian, sama ada di sekolah, JPN, PPD, Kementerian dan apa saja agensi di bawah Kementerian. Di mana tugas jawatankuasa itu merancang dan memantau pelaksanaan penilaian di agensi. Menetapkan pegawai penilai dan PYD di agensi, merancang dan melaksanakan latihan dalaman, mengesahkan senarai jawatankuasa dan pegawai penilai organisasi yang diselia, terutama bagi JPN dan PPD, dan juga bahagian-bahagian yang mempunyai tanggungjawab di bawahnya seperti IPGM, JNJK, memastikan pelaksanaan mengikut takwim, memastikan pengurusan dokumen terperingkat, memastikan pegawai penilai membuat penilaian dalam tempoh yang telah ditetapkan, memastikan semua PYD dinilai, menjaga kerahsiaan skor dan dokumen terperingkat, menyediakan laporan peringkat organisasi, menyelaras markah di hujung tahun penilaian dan mengemaskini data perkhidmatan Pilihan Sepadu. Untuk melamat tuan-tuan sekalian, antara fungsi 12 fungsi yang ada ini, mengemaskini data perkhidmatan ini bagi pegawai perkhidmatan pendidikan yang berada di sekolah, maka data perlulah dikemaskini di dalam sistem e-operasi. Kerana sistem kami e-prestasi berhubung dengan sistem e-operasi bagi pegawai-pegawai yang berada di sekolah. Manakala pegawai perkhidmatan pendidikan yang berada di JPN, PPD dan agensi JPM yang lain, pengemaskinian adalah dalam sistem e-prestasi itu sendiri. Jawatankuasa Pilihan Sepadu terdiri daripada pengurusi, seorang setiausaha, tiga orang ahli jawatankuasa dan seorang urus dia. Pengurusi jawatankuasa. Peranan pengurusi adalah menubuh dan melantik jawatankuasa, mempengurusi dan memutuskan keputusan dalam mesyuarat jawatankuasa dan mesyuarat pelarasan markah, menyampaikan maklumat Pilihan Sepadu di peringkat organisasi, menguatkuasa pelaksanaan peringkat organisasi, peka terhadap maklumat terkini dan perubahan penilaian, memastikan data perkhidmatan pegawai perkhidmatan pendidikan sentiasa dikemaskini, membimbing dan memantau pegawai pegawai penilai dalam melaksanakan penilaian, menjaga kerahsiaan prestasi PYD dan dokumen terperingkat sepanjang masa, memastikan pelaksanaan Pilihan Sepadu mengikut proses dan prosedur yang telah ditetapkan, mengesahkan semua jawatankuasa dan pegawai penilai yang dicetak dalam sistem e-prestasi. Manakala peranan setiausaha adalah menguruskan pelaksanaan Pilihan Sepadu peringkat organisasi, menyelaras jawatankuasa, menghadiri mesyuarat berkaitan, menyediakan minit mesyuarat, menyediakan jadual pelaksanaan, mengemaskini maklumat perkhidmatan pegawai perkhidmatan pendidikan, menyediakan cadangan pegawai penilai, menjaga kerahsiaan, menguruskan fail pengurusan Pilihan Sepadu, fail A435 dan memantau status pelaksanaan. Bagi peringkat sekolah, setiausaha perlulah dilantik di kalangan guru perlongkangan 1 atau guru perlongkangan kurikulum. Kerana setiausaha ini mempunyai peranan dan perlu menjaga tahap kerahsiaan yang sangat tinggi dalam Pilihan Sepadu ini berkaitan pelayan di organisasi masing-masing. Dan setiausaha berperanan sangat besar dalam akses sistem e-prestasi. Peranan jawatankuasa. Jawatankuasa peranannya adalah untuk menghadiri mesyuarat, mencadang dan menyokong keputusan dalam mesyuarat jawatankuasa, menjaga kerahsiaan dan memantau pelaksanaan Pilihan Sepadu. Urus dia, mengurustiakan mesyuarat, menyedia dan menguruskan fail A435 ataupun fail pengurusan Pilihan Sepadu dan menjaga kerahsiaan.
Berdasarkan buku panduan manual klasifikasi fail sekolah 2019 yang dikeluarkan oleh KPM, fail A435, kod yang telah dikeluarkan adalah 500-6/3/2, iaitu kelas padu pegawai perkhidmatan pendidikan PBBP peringkat. Ini perlulah fail ini perlu dibangunkan di setiap sekolah dan semua perkara yang berkaitan dengan fail ini boleh rujuk dalam manual pengguna dalam serai semak pengurusan fail kelas padu. Pegawai penilai dan pegawai menilai. Kriteria utama pegawai penilai. Penilaian mestilah dijalankan oleh pegawai penilai yang punya hubungan kerja dengan PYD. Oleh itu, pihak kami sangat tidak menggalakkan pegawai penilai yang langsung tidak ada hubungan kerja dengan pegawai yang dinilai. Contohnya, pegawai penilai berada di agensi yang sangat jauh ataupun agensi yang sangat berbeza dengan pegawai yang dinilai. Sekurangnya satu grade lebih tinggi daripada PYD atau ketua organisasi atau penyelia kepada PYD. Sekiranya kriteria pegawai penilai di atas tidak dapat dipenuhi, maka pegawai penilai boleh dilantik mengikut kekananan atau tempoh lama berkhidmat dalam grade semasa atau ditentukan oleh jawatankuasa pilihan sepatu peringkat organisasi berkenaan. Dan yang ketiga, tiada hubungan kekeluargaan terdekat melalui pertalian darah atau perkahwinan sama ada suami, isteri, anak, adik-beradik, anak saudara, mertua, menantu, ipar, sepupu atau biras antara pegawai penilai dan pegawai menilai. Sekiranya perkara ini tidak dapat berlaku, maka pihak yang menguruskan pelaksanaan pilihan sepadu di organisasi berkenaan diminta mengubah pegawai penilai berkenaan kepada pegawai penilai yang lain. Maklumat penting pegawai penilai dan pegawai yang dinilai. Pegawai penilai perlulah menyelia sekurangnya 6 bulan ataupun 180 hari pada tahun semasa penilaian. Sekiranya tiada pegawai penilai yang layak menilai kerana tempoh penilaiannya kurang 6 bulan dalam tahun yang dinilai, maka penilaian hendaklah dilakukan oleh penyelia yang terdekat dan punya hubungan kerja dengan PYD. Bagi kes tertentu, tempoh minimum kelayakan untuk menjadi pegawai penilai adalah 3 bulan. Manakala pegawai yang dinilai perlulah berkhidmat melebihi 6 bulan ataupun 180 hari. Pegawai perkhidmatan pendidikan yang baru dilantik pada tahun penilaian semasa perlu berkhidmat sekurang-kurangnya 6 bulan sebelum dinilai. Jika tempoh perkhidmatan pada tahun penilaian semasa tidak mencukupi, PYD akan menjalani penilaian guru baru pada tahun berikutnya setelah genap 66 bulan atau 180 hari perkhidmatan. Penilaian guru baru ini biasanya pihak kami akan buka sekitar Januari dan Februari setiap tahun. Sekiranya pegawai penilaian berkhidmat di dua jabatan yang berlainan dalam tempoh yang sama panjang, maka pegawai penilai masih boleh menjadi penilai di jabatan sebelum jika perlu. Pegawai penilai boleh dilantik dalam kalangan pegawai yang berlainan skrim perkhidmatan. Pegawai penilai, sekiranya pegawai penilai berkhidmat di dua jabatan yang berlainan dalam tempoh yang sama panjang, maka penilaian hendaklah dilaksanakan di jabatan PYD berkhidmat semasa. PYD merupakan pegawai pendidikan yang telah dilantik oleh SPP, Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan secara tetap atau kontrak yang berkhidmat di KPM dan agensi di bawah selian. PYD merupakan pegawai grade 54 ke atas dan juga pegawai grade H, C dan B, skim VK. Pegawai pendidikan kumpulan JUSA, VU, guru pinjaman dan kader tidak dinilai menggunakan instrumen penilaian bersepadu. Sekiranya penilaian tidak diselesaikan oleh pegawai penilai yang telah bersara, meninggal dunia, meletak jawatan atau tidak dapat dikesan, maka jawatankuasa pilihan sepadu organisasi perlu melantik pegawai penilai baru bagi PYD berkenaan.
pegawai penilai perlu dilantik dalam organisasi saja berdasarkan job base dan workplace kecuali kumpulan kepimpinan organisasi. Pegawai penilai dilantik dalam kalangan pegawai dari organisasi yang menyelia, contohnya pengetua, guru besar, guru perakanan, dinilai oleh pegawai di peringkat ini. Manakala bagi pegawai yang akan bersara pada tahun penilaian semasa tetapi berkhidmat melebihi 6 bulan atau melebihi 180 hari, perlu dinilai. Bagi jawatan tertentu, PYD boleh dinilai oleh seorang pegawai penilai saja seperti jawatan pegawai khas dan ketua sektor di JPN seperti di Labuan dan Kuala Lumpur. Program interim melantikan secara pentadbiran perlu dinilai di tempat petugas semasa. Pegawai perimpunan pendidikan status full perlu dinilai berdasarkan syarat tempoh penilaian. Integriti pegawai penilai. KPM tidak menyediakan sebarang template pengiraan markah penilaian. Pihak kami tidak pernah menyediakan sebarang template untuk mengira markah. Penilaian dilaksanakan tanpa dipengaruhi oleh prestasi tahun-tahun sebelumnya atas faktor yang boleh dianggap sebagai unsur pilih kasih yang boleh mencemarkan nilai integriti. Pemberian skor antara kedua-dua pegawai penilai kepada PYD adalah sulit. PP1 dan PP2 boleh mengadakan perbincangan berkaitan prestasi namun tidak boleh berbincang dalam penetapan pemberian skor PYD. Pegawai penilai perlu menjaga kerahsiaan skor PYD. Penilaian dibuat dengan keyakinan bahawa PYD merupakan aset terpenting yang perlu dan boleh dimajukan dari masa ke semasa. Penilaian tidak dilaksanakan secara tergesa atau dilakukan pada saat akhir. Oleh itu, pihak kami telah mengeluarkan timeline atau garisan masa penilaian. Dan penilaian ini perlu dilaksanakan dalam tempoh 1 tahun penilaian. Oleh itu, penilaian secara tergesa-gesa adalah sangat tidak digalakkan. Pegawai penilai tidak mengambil jalan mudah dengan memberikan skor dalam lingkungan pertengahan saja. Juga tidak memberi perhatian yang lebih kepada perkara yang baru berlaku, sama ada bersifat positif atau negatif yang boleh mempengaruhi penilaian keseluruhan pegawai, seorang pegawai perkhidmatan pendidikan. Rumusan daripada maklumat tadi tuan-tuan, kalau lihat pada carta ini, PYD yang bertukar, kami berikan dalam tempoh 1 tahun ini 2 kohort, itu kohort 1 dan kami pecahkan pada kohort 2. Itu kohort 1, tempoh 1 Januari hingga 1 Julai pada anggaran 180 hari yang pertama dan kohort 2, 2 Julai hingga 31 Disember pada anggaran 180 hari kedua. Mana-mana pegawai perimpunan pendidikan yang bertukar dalam tempoh kohort pertama iaitu 1 Januari hingga 1 Julai, pegawai perimpunan pendidikan berkenaan atau guru berkenaan perlu dinilai di agensi yang baru. Itu kalau di sekolah, maknanya sekolah yang baru. Manakala pegawai perimpunan pendidikan yang bertukar dalam tempoh kohort kedua iaitu 2 Julai hingga 31 Disember, maka pegawai perimpunan pendidikan berkenaan perlu dinilai di agensi yang lama. Maknanya kalau guru ini bertukar dalam tempoh selepas 2 Julai, maka dia akan dinilai di sekolah yang lama. Bagi PYD yang meninggal dunia atau bersara. Bagi PYD yang meninggal dunia dan bersara dan tempoh kuat pertama, PYD perkenaan tidak perlu dinilai. Manakala bagi PYD yang menilai yang meninggal dunia atau bersara dan kuat kedua, mereka perlu dinilai kerana walaupun mereka telah bersara dan meninggal dunia, mereka layak untuk dipertimbangkan untuk mendapat APC pada tahun berkenaan. Pegawai pendidikan yang baru lantik itu baru posting, baru dilantik ke jawatan. Bagi guru yang baru dilantik yang dalam tempoh kohort pertama perlu dinilai pada tahun semasa penilaian. Maknanya guru-guru yang baru dilantik sekitar 1 Januari hingga 1 Julai tahun ini perlulah melalui penilaian pada tahun 2020 ini. Manakala guru-guru yang dilantik selepas 2 Julai, guru ini perlu dinilai pada tahun berikutnya dalam modul penilaian guru baru. Proses penilaian sepadu bagi pegawai penilai dan pegawai nilai. Pegawai penilai, PP1 dan PP2 membuat perang penilaiannya, PP1 dan PP2 perlu membuat perancangan penilaian dan berbincang dengan setiap PYD
mengenai penetapan sasaran keberhasilan dan kemajuan kerjaya. Memastikan pribadi dinilai menggunakan instrumen yang betul mengikut bidang tugas. Kita ada instrumen berdasarkan kluster fungsional. Jadi, kena pastikan bahawa PYD dinilai dalam kluster yang betul. Program nilai hendaklah menyelia kerja yang dijalankan oleh PYD melalui pengawasan dan bimbingan yang berterusan berdasarkan kompetensi dan proses kerja PYD sepanjang tahun yang dinilai. Pilihan pertama, proses dan pilihan pertama ini, pegawai penilai memaklumkan skor yang diperoleh PYD mengikut aspek nilai. Untuk maklumat tuan-tuan, pegawai penilai perlu maklumkan skor ini adalah hak atau mana-mana pegawai yang dinilai berhak untuk mendapatkan skor daripada PYD. Menyerahkan salinan borang markah atau borang skor kepada PYD dan satu salinan disimpan oleh pegawai penilai. Manakala PYD pula menerima skor penilaian dan keberhasilan, menyimpan borang markah atau borang skor bagi penilaian pertama. PP dan PYD perlu mengadakan sesi pembincangan bersama antara PP1, PP2 dan PYD bagi tujuan semakan semula sasaran keberhasilan. Maknanya, keberhasilan ini, kalau mengikut garis panduan penulisan keberhasilan, hanya PP1 saja yang key in skor keberhasilan dalam sistem efisiensi. Tetapi sebenarnya, PP1, PP2, dua-dua perlulah berbincang dengan PYD ataupun bernilai bersama dalam menentukan capaian keberhasilan PYD. Pegawai penilai hendaklah berbincang dengan PYD mengenai kemajuan kerja sekurang-kurangnya dua kali setahun dari masa ke semasa bagi membuat pengubahsuaian strategi kerja bagi meningkatkan proses kerja. Terutama dalam musim COVID-19 ini, kita dapati kita ada PKP dan pihak sekolah, PP dan PYD perlu berbincang menyesuaikan sesuai dengan situasi yang ada pada waktu ini. Pada peringkat penilaian akhir, perbincangan PP1, PP2 untuk mencapai skor keberhasilan memaklumkan skor dalam sistem e-prestasi oleh PP1 dan PP2, walau bagaimanapun skor keberhasilan hanya diisi oleh PP1 saja. Saya ingin menegaskan semula, walaupun PP1 saja yang memasukkan skor dalam sistem, tetapi PP2 juga terlibat dalam penilaian ataupun menilai keberhasilan PYD. Pasca penilaian, penilai perlu maklumkan kepada PYD skor yang diperoleh mengikut aspek yang dinilai. Menyerahkan salinan borang skor atau borang markah penilaian kepada PYD dan satu salinan perlu disimpan oleh pegawai penilai. Menerima dan menyimpan borang markah, PYD perlu menerima dan menyimpan borang markah bagi penilaian akhir yang telah lengkap diisi. Pegawai penilai perlu menyimpan sendiri markah skor, borang skor yang telah dicetak ataupun dalam bentuk sukopi bagi PYD bawah kawalannya saja dan tidak perlu pihak sekolah atau mana-mana agensi bawah KPM mengumpul semua borang skor PYD, pegawai penilai yang ada di agensi berkenaan. Kerana borang skor itu adalah rahsia terperangkap antara pegawai penilai dengan pegawai yang dinilai sahaja. Saya semak pegawai penilai, borang ini boleh didapati dalam manual pengguna sistem e-prestasi di mana pegawai penilai boleh semak kerja-kerja buat yang perlu dilaksanakan oleh pegawai penilai. Instrumen, skor dan garis panduan. Sepertinya tuan-tuan sedia maklum, penilaian ini mengandungi tiga komponen utama, iaitu generik. Generik merangkumi semua pegawai penerbitan dinilai berdasarkan dimensi, elemen dan aspek yang sama. Fungsional, itu instrumen penilaian berdasarkan pengetahuan dan kemahiran berdasarkan bidang tugas pegawai penerbitan. Manakala keberhasilan dinilai berdasarkan peningkatan dan pencapaian hasil kerja berdasarkan bidang tugas pegawai penerbitan.
Wajarah markah mengikut dimensi. Kalau tuan-tuan lihat pada slide yang terpapar di skrin tuan-tuan, plan ini mengunjungi tiga dimensi, itu dimensi satu, dimensi dua dan dimensi tiga. Dimensi satu dan dimensi dua tergolong dalam komponen generik, dimensi tiga komponen fungsional dan keberhasilan. Di mana dimensi satu itu dimensi profesionalisme melingkungi 30% markah penilaian. Dimensi dua pelibatan 10% markah penilaian. Di mana dimensi satu dan dimensi dua digabungkan dalam penilaian komponen generik menjadikan markahnya adalah 40% keseluruhannya. Manakala ke dimensi ketiga ialah fungsional merangkumi 60% markah penilaian. Manakala keberhasilan penilaiannya markahnya adalah 100%. Walau bagaimanapun, markah dimensi satu, dimensi dua dan dimensi tiga kalau tuan-tuan kira 100%, kami jadikan 90% dan kami gabungkan dengan 10% markah keberhasilan menjadikan jumlah markah keseluruhan adalah 100%. Berikut adalah kategori kumpulan instrumen berdasarkan kumpulan perkhidmatan. Pertama, kita ada kumpulan fungsional PDP, di mana dalam kumpulan ini iaitu pegawai perkhidmatan pendidikan pengkhususannya hanya mengajar saja sama ada di sekolah ataupun di institusi pengajian di bawah kelolaan KPM. Di mana dalam kumpulan ini tergolong daripada golongan guru dan juga golongan pensyarah. Manakala pula bagi kumpulan PTA, bagi kumpulan kepimpinan sekolah dan institusi pendidikan. Bagi kumpulan PTA ini, pegawai kepimpinan pendidikan di peringkat pengurusan sekolah atau institusi pengajian di bawah kelolaan KPM yang terlibat dalam pengurusan serta pengajaran dan pembelajaran. Di mana dalam kumpulan ini, pegawai perkhidmatan pendidikan berkenaan terlibat dalam pengurusan dan juga pengajaran. Bagi kumpulan fungsional PTB pula, pegawai perkhidmatan pendidikan ini tergolong dalam kumpulan pegawai perkhidmatan pendidikan yang terlibat dalam urusan pengurusan tanpa pengajaran. Di mana pegawai ini tergolong daripada golongan pegawai di peringkat bahagian kementerian, institusi pendidikan, GPN, PPD dan lain-lain agensi di bawah Kementerian Pendidikan yang hanya melaksanakan kerja mengurus sahaja. Kumpulan yang keempat, kumpulan fasilitator. Dalam kumpulan fasilitator terdiri daripada kumpulan guru bimbingan kaunseling, kaunselor bahagian GPN, PPD dan IPG, SIC dan SIP partner dan pegawai pusat khidmat pendidikan 3PK. Manakala pula bagi kumpulan fungsional jurulatih adalah guru-guru yang terlibat sebagai jurulatih sukan dan seni yang dilantik oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi ini adalah 9 kumpulan fungsional dan instrumen yang berbeza mengikut bidang tugas pegawai perkhidmatan pendidikan. Rakan-rakan guru sekalian, konsep instrumen ini, dimensi itu merupakan konstrukt yang hendaknya nilai, manakala elemen adalah pengubahsuaian bagi suatu dimensi ataupun konstrukt, manakala aspek itu perincian tentang perkara yang dinilai dalam sesuatu elemen. Flexibility dan sepadu. Flexibility pilihan sepadu ini melibatkan kepelbagaian kaedah, kesesuaian masa dan mengikut kesesuaian tempat, di mana pengupayaan kepada organisasi untuk merealisasikan pelayan berdasarkan tugas dan tempat bertugas, di mana pihak kementerian telah memberi flexibility pelaksanaan pelayan ini kepada pegawai penilai dan pegawai nilai dengan mempelbagaikan kaedahnya, menyesuaikan masanya dan kesesuaian tempat mengikut tempat PYD dinilai. Contoh instrumen pilihan sepadu. Sekiranya tuan-tuan layari portal e-prestasi dan masuk ke ruang menu pengguna, tuan-tuan boleh layari ataupun download instrumen pilihan sepadu ini. Kalau tuan-tuan lihat pada paparan pilihan sepadu ini, kita ada dimensi. Contohnya kalau tuan-tuan lihat di sini, dimensi profesionalisme,
Di bawah definisi profesionalisme, kita ada elemen, itu elemen nilai profesional. Dalam elemen ini, kita ada aspek, itu aspek amalan profesional. Dan kita ada deskripsi bagi aspek nilai. Tujuan deskripsi inilah adalah untuk menerang ataupun menjelaskan lebih detail tentang apakah yang dimaksudkan dalam aspek yang dinilai. Manakala kaedah, Pak kami telah memberi 4 kaedah, 9 bahan, temu bual, percakapan dan perhatian, di mana kaedah penilaian dan contoh-contoh evident yang boleh digunakan untuk penilaian. Manakala aras penilaian, itu rubrik dan pemberian markah atau aras penilaian bagi aspek nilai. Di mana dalam aras penilaian ini, aras pertama adalah lemah, 2 adalah sederhana, 3 adalah baik, 4 adalah cemerlang. Bagi melaksanakan penilaian yang sangat berkesan, semua pegawai perkhidmatan pendidikan atau peribadi berada pada tahap 4, itu pada tahap yang sangat cemerlang. Daripada sinilah pegawai penilai perlu melihat, merujuk pada rubrik penilaian dan memberi justifikasi terhadap penilaian berdasarkan rubrik yang ada dan meletakkan di manakah skor yang terbaik bagi PYD berkenaan. Kalau kita memperincikan semula kepada aspek-aspek penilaian dan elemen penilaian, di bawah dimensi 1 profesionalisme itu 30%. Pegawai penilai, saya harap tidak menilai secara pukul rata dalam melaksanakan penilaian ini. Kerana setiap elemen dalam penilaian ini adalah mempunyai wajaran yang sangat berbeza. Contohnya, bagi nilai profesional, wajarannya adalah 6% dengan 2 aspek penilaian. Sasiah 4% dengan 5 aspek penilaian. Potensi 4% dengan 4 aspek penilaian. Elemen keempat, keilmuan dan pengetahuan 6% dengan 4 aspek penilaian. Dan elemen kelima, kesediaan dan kewibawaan 10% dengan 2 aspek penilaian. Tetapi perlu diingatkan, bagi pegawai perkhidmatan pendidikan yang berkhidmat kurang daripada 5 tahun pada tahun penilaian semasa, maka aspek A5.2, keupayaan melaksanakan bimbingan dan pementoran tidak akan dikeluarkan ataupun tidak akan dinilai. Oleh itu, bagi guru-guru yang berkhidmat bawah 5 tahun, mereka di bawah aspek A5 cuma terdapat 1 aspek saja, itu aspek A5.1, kesediaan menjalankan arahan atau tugas-tugas lain dalam pelayan. Maka aspek ini akan merangkumi 10% pelayan. Bagi dimensi kedua, penglibatan bagi instrumen generik, elemen pertama itu hubungan luar merangkumi 5% dengan 1 aspek, itu jalinan dan jaringan. Elemen kedua, sumbangan, itu sumbangan profesional dan ataupun sosial. Manakala bagi instrumen fungsional, bagi instrumen fungsional PDP guru, bagi pegawai perkhidmatan pendidikan yang mengajar di sekolah ataupun golongan guru yang mengajar, fungsional terbagi kepada 3 elemen, itu elemen perancangan, pelaksanaan dan pentaksiran, di mana elemen perancangan mengandungi 20% wajaran dengan 3 aspek penilaian. Elemen pelaksanaan 30% wajaran dengan 5 aspek penilaian, dan pentaksiran 10% dengan 1 aspek penilaian. Manakala bagi pegawai perkhidmatan pendidikan golongan pensyarah yang berada di institusi pendidikan sama ada di IPGM, ELTC, Kolej Matrikulasi, pegawai-pegawai ini akan dinilai dalam 3 elemen, itu perancangan 20%, pelaksanaan 30% dan pentaksiran 10%. Bagi kumpulan pegawai perkhidmatan pendidikan yang berkhidmat sebagai pentadbir yang melaksanakan pengurusan dan juga melaksanakan pengajaran seperti pelongkanan, pengetua guru besar, ketua-ketua jabatan di institusi pendidikan, maka mereka akan dinilai berdasarkan 3 elemen, itu elit kepimpinan instruksional 25%, pengurusan 25%,
dan kepimpinan organisasi 10%. Bagi pegawai pemerintah pendidikan yang berkhidmat sebagai pegawai pemerintah pendidikan di jabatan, bahagian dan PPD setiap agensi-agensi yang hanya melibatkan kerja mengurus sahaja, mereka akan dinilai dalam tiga elemen, iaitu kepimpinan, pengurusan dan kepimpinan organisasi, di mana kepimpinan melibatkan wajaran 20% markah, pengurusan 25% dan kepimpinan organisasi 15%. Bagi guru bimbingan kaunseling, penilaiannya melibatkan tiga elemen, iaitu elemen perancangan 10%, elemen pelaksanaan 30% dan elemen pentaksiran 20%. Bagi kumpulan kaunselor, tiga elemen juga, perancangan 20%, mengaplikasi pelaksanaan aplikasi psikologi dan kaunseling 30%, pentaksiran psikologi dan kaunseling 10%. Manakala bagi kumpulan fasilitator SIC dan SIP, partner, perancangan 20%, elemen pelaksanaan 30% dan elemen pentaksiran 10%. Bagi kumpulan pegawai pemerintahan pendidikan yang beringat sebagai 3PK, perancangan, elemen pertama perancangan, intervensi dan rehabilitasi 15%, pelaksanaan 30%, penilaian 15%. Manakala pegawai pemerintahan pendidikan yang dilantik sama ada sebagai jurulatih sukan atau jurulatih seni di sekolah sukan atau sekolah seni yang dilantik oleh KPM, maka elemen pelayannya melibatkan perancangan 20%, pelaksanaan 30% dan pentaksiran 10%. Kaedah pelayan pegawai penilai boleh menggunakan pelbagai kaedah pelayanan yang sesuai untuk meningkatkan kesahan dan kebolehpercayaan pelayan, sama ada semacam bahan, temubual, pencerapan dan perkhidmatan. Saya juga mohon kepada semua pegawai penilai supaya membuat catatan penilaian yang dilaksanakan sebagai bukti kepada penilaian yang telah dibuat. Sekiranya terdapat sebarang isu penilaian atau perkara bangkit selepas penilaian, maka catatan kepada pegawai penilai sangatlah penting untuk diangkat sebagai bukti bahawa penilaian telah pun dilaksanakan. Ya, kami juga telah mengeluarkan garis panduan instrumen dan juga panduan pegawai penilai yang boleh di-download dalam modul manual pengguna dalam sistem e-prestasi. Kami juga telah mengeluarkan garis panduan penilaian komponen keberhasilan dan contoh penulisan sasaran keberhasilan. Contoh ini adalah suatu contoh yang pihak kami beri sebagai panduan untuk mendapat idea bagi penulisan sasaran keberhasilan. Berdasarkan mesyuarat PPSM Bilangan 1 tahun 2019, pihak pengurusan tertinggi Kementerian Pendidikan Malaysia telah bersetuju untuk menambah baik instrumen pelayanan sepadu daripada 4 skala kepada 5. Untuk maklumat tuan-tuan, bermula tahun 2021 nanti, pihak kami akan mengeluarkan satu buku garis panduan pelaksanaan pelayanan sepadu yang bersepadu kepada semua pegawai pemerintahan pendidikan berkaitan penilaian ini, menggantikan dokumen-dokumen sebelumnya. Takwim, ini merupakanlah takwim pelaksanaan pelayanan sepadu bagi tahun 2020. Kalau kita rujuk pada takwim ini biasanya tidak jauh sangat berbeza dengan tahun-tahun sebelumnya. Kerana pada Mac hingga April, biasanya peringkat ini adalah peringkat kemaskini makluman, pelantikan pegawai penilai, pelantikan jadakuasa, kelulusan jadakuasa, pelantikan sepadu pegawai agensi, pelantikan pegawai penilai di organisasi, kelulusan pegawai penilai oleh agensi penyelidik. April hingga Jun setiap tahun, pengisian skor penilaian pertama, penyiaran salinan borang skor, peringkat ini kena simpan, maklumat dan dia tidak ada istilah tersimpan, kerana biasanya kita akan keluar pop up dalam sistem.
Macam pada tahun ni, pada 1 hingga 12 Julai, kita tutup sistem untuk penyelenggaraan selepas pilihan pertama. Dan pada biasanya 3 Julai hingga Ogos, kita akan buat kemaskini pertukaran, itu modul pertukaran, kemaskini modul pertukaran. Di mana dekat sini kita akan buat pertukaran proses putus sandang bagi sebarang bentuk pertukaran. Sama ada kredit jawatan, tempat petugas, kerja buat dan sebagainya. September hingga November, Disember pada tahun ini dan waktu sekarang ini adalah dalam tempoh 30 Oktober, terkandung dalam tempoh 1 September hingga 4 Disember itu pengisian skop yang akhir dan penyerahan salinan borang skop kepada PYD. 1 Oktober hingga 4 Disember, sistem kami telah mula aktifkan button hantarnya dan pegawai penilai bolehlah menghantar markah dan pelayan yang dihantar tidak akan dibuka semula. Oleh itu, sepatutnya tidak menjadi isu markah terhantar dengan sendirinya kerana sistem kami bukanlah suatu sistem yang sangat intelijen yang boleh menghantar sendiri markah PYD yang ada dalam sistem. Kerana markah ini perlu dihantar oleh pegawai penilai sendiri kerana sistem akan keluar pop-up untuk mengesahkan penghantaran markah. Dan sistem kami akan tutup pada 4 Disember yang akhir ini, tetapi pada peringkat guru-guru yang berada di sekolah, GPN dan PPD biasanya ada timeline tertentu yang disesuaikan bagi tujuan pemantauan di sekolah. 7 hingga 16 Disember ini kami akan tutup sistem untuk penyelenggaraan. Bermula 17 hingga 31 Disember, penyelarasan markah tidak kekal akan keluar, di mana dalam penyelarasan markah tidak kekal ini, sekiranya ada pihak sekolah atau agensi, mana-mana agensi luar KPM, perlulah membuat mesyuarat yang terkuasa dan memuktamadkan markah yang perlu bagi PYD pilihan. Markah yang tak kekal ini adalah apabila berlaku perbezaan markah antara PP1 dan PP2 melebihi 10 markah. Hanya pengerusi jawatankuasa saja yang boleh menghantar markah itu dalam sistem e-prestasi. Maknanya, setiausaha dengan pengerusi boleh buat tetapi pengerusi saja boleh hantar. Dan minit mesyuarat ini sangat penting disimpan dalam fail pengurusan pilihan sepadu kerana sekiranya sebarang perkara berbangkit selepas itu, maka minit berkenaan perlulah diangkat sebagai bukti mesyuarat telah disanakan dalam penentuan markah. Pada Januari 2021 ini, 1 hingga 10 Januari, sistem akan tutup untuk penyelenggara markah di mana peringkat ini kami akan memproses data-data yang ada dan menghantar untuk tujuan PPSM di agensi masing-masing. Dan 16 Januari hingga 20 Februari, kita akan buat penetapan dan pilihan guru baru yang dilantik kurang daripada 6 bulan. Itu yang dilantik selepas 2 Julai pada tahun ini. Mana guru-guru ini akan nilai dalam pilihan guru baru. Okey, itu saja kalimat saya berkaitan pilihan sepadu. Okay, terima kasih yang berusaha Encik Anazri Makmur untuk teman-teman yang berusaha Encik Anazri sepanjang sebentar tadi ini terhadap beberapa soalan yang yang dikeluarkan oleh sidang penonton menerusi ruangan komen dan live chat. So bagi soalan pertama daripada Puan Malati binti Amin dari SM Stella Maris KK. Soalan dia, apakah diterima jika PYD menulis jalinan-jalinan yang diperolehi menerusi pembelajaran kendiri dari AK, PK atau EFSA atau mana-mana program pembina? Terima kasih Cik Melati binti Amin daripada SM Stella Maris KK. Soalan Cik Melati, bolehkah diterima jika PYD menulis jalinan-jalinan yang diperolehi menerusi pembelajaran kendiri di AK, PK dan EPSA? Okey.
Untuk makluman cikgu, kalau tuan-tuan rujuk, cikgu rujuk kepada rubrik nilaian, jalinan dan jaringan. Apa yang dimasukkan dengan jalinan dan jaringan itu? Jalinan itu jalinan dengan pihak di luar KPM. Jaringan adalah kerjasama dengan pihak di dalam KPM itu sendiri. Sekiranya jalinan itu dengan pihak di luar KPM yang boleh membantu cikgu dalam meningkatkan profesional keguruan, maka boleh dikira sebagai suatu kelebihan bagi cikgu melaksanakan pembelajaran dengan pihak-pihak luar pengenaan. Jadi bagi pandangan saya, sekiranya cikgu melaksanakan pembelajaran kendiri di AKPK atau EPSA atau mana-mana program webinar yang lain, perkara ini boleh diambil kira dalam penilaian jalinan dan jaringan cikgu dalam pelaksanaan PSPADU. Okey. Bagi soalan yang kedua daripada Puan Mai Zatul Hassan, bagaimana nak menilai guru interim sekiranya nama mereka tiada dalam sistem prestasi? Okey, tuan. Guru interim. Pertama, guru interim belantikan SPP. Dan kedua, guru interim belantikan sama ada JPN atau PPD atau bahagian. Bagi guru interim melantikan SPP yang dilantik dalam tempoh kohort pertama iaitu 1 Januari hingga 1 Julai setiap tahun, guru ini perlu dinilai di mana guru ini perlu didaftarkan dalam sistem e-operasi sekolah. Manakala guru interim yang bukan lantikan SPP, Suruhanjaya Perintah Pendidikan, guru ini tidak perlu dinilai menggunakan instrumen penilaian sepadu. Sekiranya penilaian nak dilaksanakan, maka bolehlah menggunakan sebarang bentuk instrumen yang sesuai bagi menilai guru berkenaan. Okay, terima kasih Tuan Zee. Bagi soalan ketiga, dari Sir Azmi Ajul. Nilai penilaian awal itu tidak begitu penting. Betul ke statement tersebut? Okey, terima kasih Cikgu. Soalan berkenaan. Okey, saya nak maklumkan penilaian sepadu ini adalah satu penilaian dalam tempoh satu tahun. Penilaian ini dilaksanakan dua kali pada setengah tahun dan akhir tahun. Penilaian setengah tahun bertujuan untuk melihat tahap pencapaian PYD pada setengah tahun dan peranan dan fungsi pegawai penilai untuk membangunkan PYD berkenaan kepada tahap fungsi yang maksimum. Maka penilaian setengah tahun adalah sangat-sangat-sangat penting dilaksanakan bagi pegawai yang dinilai meningkatkan prestasinya supaya pegawai yang dinilai tidak terus duduk pada tahap ataupun ditakuk yang rendah, pada prestasi yang rendah. Kerana perlu diingatkan semula, penilaian sepadu ini bukanlah suatu penilaian yang menghukum, tapi penilaian ini adalah suatu penilaian yang membimbing bagi peningkatan kompetensi PYD. Oleh itu, pegawai penilai perlu membangunkan kompetensi PYD di bawah kawalan mereka. Maka penilaian setengah tahun itu sangat penting untuk melihat sejauh mana pencapaiannya bagi peningkatan kompetensinya supaya guru-guru ini berada pada tahap kompetensi yang maksimum sesuai dengan agensi. Untuk soalan yang keempat, Tajuddin dari SMK Balai Besar Dumun Terengganu. Berkenaan dengan wajah markah yang diberikan, adakah markah dipengaruhi oleh DG guru berkenaan? Tak nampak soalan. Okay. Asma Munira binti Tajuddin, SMK Balai Besar Dumun Terengganu, berkenaan wajaran markah yang diberikan, adakah markah dipengaruhi oleh DG guru berkenaan? Okey, untuk maklumat tuan-tuan sekalian, markah ini kena, memang kita ada pemeringkatan berdasarkan grade jawatan. Kalau tuan-tuan lihat, kita ada grade 41 sampai grade 54. Buat IMA di sekolah, kita ada grade hasi. Dan buat masa ini mungkin ada yang B di sekolah. Pemeringkatan yang ada peringkat sekolah ini sebenarnya pemeringkatan tugas sekarang grade ini perlulah seiring dengan tugas yang dibuat. Di mana, kalau contohlah saya beri contoh
bimbingan dan pementoran. Pada peringkat grade 48, 52 dan 54, sepatutnya mereka telah capai ke tahap bimbingan dan pementoran dan wajarannya peringkat ini adalah lebih tinggi berbanding pegawai 41 yang baru saja berkhidmat dalam sistem pendidikan. Memang terdapat peningkatan berdasarkan grade jawatan dan peningkatan ini sangat penting dalam menentukan tugas yang disanyakan oleh pegawai pemerintah pendidikan pilihan. Kalau Cikgu Yong rujuk pada garis panduan pelaksanaan dan contoh tulisan keberhasilan yang ada dalam sistem kami, okay, guru-guru yang contohnya pindah bulan Ogos pindah ke sekolah lain. Pertama sekali, sasaran penilaian itu perlu dinilai sekolah lama setakat tarikh sebelum akhir berpindah dan markah itu perlu boleh dibawa kepada sekolah yang baru. Di mana di padam dalam sasaran keberhasilannya boleh ditambah sesuaikan balik keberhasilan setakat contohnya Ogos ke November. Apakah pencapaian yang cikgu ini boleh dapat di sekolah baru dan meletakkan sasaran yang baru dan ditambah kepada sasaran yang lama menjadikan jumlahnya dikumulatifkan menjadi markah keberhasilan keseluruhan. Maknanya tidaklah bermaksud kalau pindah sekolah pada Ogos, maknanya penilaian sasaran keberhasilan pada sekolah lama dinafikan haknya. Tidak. Markahnya perlu dicantum kepada markah penilaian keberhasilan di sekolah baru supaya markah ini dikumulatifkan menjadi markah akhir bagi peluang ID berkenaan. Okey, itu sahaja soalan yang dikemukakan setakat ini. So, pihak DPSM mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang berusaha Encik Nazri bin Maknoor di atas ceramah dan perkongsian beliau itu tadi. Dan semoga segala yang telah disampaikan memberi manfaat kepada kita semua khususnya tentang pelaksanaan instrumen PBPPP yang digunakan untuk penilaian prestasi pegawai perkhidmatan pendidikan PPP di KPM. Okey, sebelum menamatkan sesi pada kali ini, sekali lagi saya bagi pihak penganjur mohon maaf seandainya terdapat kesilapan sepanjang program ini berlangsung dan semoga kita berjumpa lagi pada siri yang akan datang insya-Allah. Sebelum meninggalkan sesi ini, dimohon kerjasama tuan-tuan dan puan-puan untuk mengimbas kod QR yang dipaparkan dan mengisi maklumat yang diperlukan bagi memastikan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan direkodkan di dalam sistem SPLKPM. Pihak Universiti juga akan membantu jika terdapat sebarang pertanyaan berkenaan pengimbasan atau pengisian maklumat tersebut. Untuk makluman, pendaftaran hanya dibuka sehingga jam 6 petang sahaja. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih. Sehingga berjumpa lagi.